Salam sejahtera Malaysia, terima kasih kerana menonton video-video berita-berita terkini daripada channel ini. Sebentar lagi kita akan mulakan berita terkini daripada channel ini. Tapi sebelum itu, sila pertimbangkan untuk tekan butang subscribe, like dan share. Sebentar lagi kita akan mulakan berita terkini pada hari ini daripada seluruh pelosok Malaysia dan seluruh dunia. Berita terkini. Salam sejahtera Malaysia. Berita seterusnya dipetik daripada sinarharian.com.my bertajuk Tiga Wakil Pembangkang Berjaya Yakinkan Agong dan Majlis Raja-Raja. Ketua Pemuda Pejuang Dr. Abu Hafiz Salehuddin mempertahankan tindakan tiga wakil pembangkang yang menganggotai Jawatan Kuasa Khas Bebas Darurat 2021 menolak darurat diteruskan selepas 1 Ogos. Menurutnya, hasil daripada pandangan yang diutarakan oleh tiga wakil pembangkang itu diterima dan dizahirkan melalui mesyuarat khas Majlis Raja-Raja yang tidak bersetuju darurat diteruskan. Katanya bermaksud tiga orang itu berjaya meyakinkan Majlis Raja-Raja dan Yang di-Pertuan Agung Al-Sultan Abdullah Rayatuddin Al-Mustafa Billah Shah, katanya dalam kenyataan itu. Beliau berkata demikian ketika menjadi panelis wacara Sinar edisi 275 yang bertajuk Buka Parlimen, Kuasa atau Rakyat yang disiarkan di semua platform digital Sinar Harian pada Kamis yang lalu. Sekian berita, salam sejahtera Malaysia, bye-bye.